Ya, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Cikgu Nafisah binti Rosli, pegawai Ihtisas, IKP dan IPT Bintulu, dan seterusnya seluruh ahli grup Usrah PPD Bintulu. Alhamdulillah, pertamanya kita memanjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan pagi yang mulia ini, berkesempatan untuk bersama-sama kita duduk dalam satu majlis yang sangat mulia. Kita mulakan dengan membaca ayat-ayat Quran Al-Karim, kemudian kita lanjut sedikit tazkirah, kalau disebut sini usrah, untuk mengisi masa pagi kita ini dengan isian yang insyaAllah bermanfaat. Jadi terlebih dahulu, jadi kalau ikut pangkat saya tu pangkat anak anda. Jadi ada ibu di sini, kemudian ada abang Mahdi di situ. Jadi semua tu abang kakak hilang. Abang kakak, ibu semuanya. Alhamdulillah. Jadi izinkan saya untuk berkongsi sedikit apa yang dapat dikongsi insyaAllah. Jadi tuan-tuan yang dikasihi, yang dihormati semuanya, alhamdulillah sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kesyukuran yang perlu untuk kita panjatkan lebih-lebih lagi kerana kita masuk pada hari ini dah hari kedua masuk bulan Ramadan, Ramadan Mubarak, yang mana selalu disebutkan kalau di ceramah mana-mana disebut kerana kita sudah berbulan-bulan menunggu bulan Ramadan, dan alhamdulillah kita dah memasuki bulan Ramadan ini. Tuan-tuan dan dirahmati Allah, banyak kelebihan kalau kita nak sebutkan tentang bulan Ramadan. Jadi masa yang singkat ini mungkin saya sebutkan atau saya kongsikan sedikit beberapa keistimewaan, keutamaan berada di bulan Ramadan Karim. Kenapa tuan-tuan bulan Ramadan ini bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan keutamaan. Jadi bulan Ramadan adalah Sayyidul Syuhur, Sayyidul Syuhur, penghulu segala bulan. Kalau hari dia ada penghulu harinya, hari Jumaat. Kalau apa lagi, sebulan kita ada satu minggu ada. Kemudian dalam setahun kita ada bulan yang paling dimuliakan, yang paling banyak kemanfaat dan keutamaannya. Itulah dia bulan Ramadan. Dan bulan inilah yang satu-satunya disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran. Satu-satunya bulan dalam bulan-bulan Islam yang disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim Syahrul Ramadan. Kemudian apa sahaja banyak sangat kelebihan yang ingin saya sebutkan cuma beberapa. Yang pertamanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berpuasa, man shama Ramadana, di bulan Ramadan, imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka akan diampunkan segala dosa-dosanya yang lalu. Itu pun adalah hati Allah. Salah satu keutamaan, kelebihan bulan Ramadan yang Allah berikan kepada umatnya adalah keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan inilah bulan yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala beri peluang untuk orang-orang Islam ataupun hambanya untuk meraih keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi berbagai macam peluang dan kesempatan di bulan ini untuk mendapatkan keampunan demi keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada itu dalam hadis yang lain kata Rasulullah SAW, "As-salawatul khams wal
jum'ah ila jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffirat bainahunna. Kata Rasulullah SAW, solat 5 waktu, Jumat hingga ke Jumat yang barunya, Ramadan sehingga ke Ramadan yang barunya, mukaffirat, penghapus dosa di antara kedua waktunya. Itu pun Ramadan yang lalu sehingga kita masuk Ramadan pada tahun ini, di antara keduanya ini banyak kelakuan yang kita lakukan, banyak dosa yang kita lakukan, dan Allah Subhanahu wa ta'ala melalui Rasulullah SAW menyediakan keampunan. Masuk saja bulan Ramadan Anda mendapat keampunan. Subhanallah. Oleh itu satu ketika seorang sahabatnya yang bermimpi. Dalam mimpinya ada 2 orang. Hanya juga sahabatnya dalam mimpinya ada 2 orang yang seorang tadi ketika di akhirat yang masuk syurga lebih awal daripada sahabatnya yang lain. Sedangkan sahabat yang masuk awal syurga tadi adalah yang lambat masuk syurga tadi adalah seorang sahabat yang syahid. Dan yang masuk lebih awal tadi dia meninggal kemudian setelah sahabat yang syahid. Ditanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasul, betulkah yang aku mimpi ini? Bagaimana seorang sahabat yang syahid masuk, kawannya lebih dahulu masuk syurga daripadanya, sedangkan kita tahu syahid ini keutamaannya besar. Kalau syahid di jalan Allah, apa kata Rasulullah? Bukankah dia dah hidup lebih setahun daripadanya? Bukankah dia dah jumpa bulan Ramadan? Bukankah dia dah beribadah di bulan Ramadan? Maksudnya tuan, bertemunya kita dengan bulan Ramadan ini menjadi satu peluang untuk kita menambah bekalan, menambah kebaikan, dan mendapat apa peluang keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Jadi kalau pagi tadi disebut apa? Siyam, berpuasa. Puasa dengan baik, dengan penuh keimanan, dengan penuh ketakwaan, dengan penuh penghisaban. Maksudnya apa? Dia puasa dengan betul-betul puasa. Maksudnya dia menjaga, bukan sahaja menjaga perkara-perkara yang membatalkan puasa dari segi makan minumnya, tapi dia menjaga perbuatannya, menjaga hatinya, menjaga lisannya. Ini yang disebutkan iman dan wahtisaban. Tidak cukup dengan perbuatan. Rasulullah SAW sebutkan lagi dalam satu hadis yang lain, man qama. Jadi kurang sama hadisnya, tapi itu kan man qama Ramadhan. Barang siapa yang qama, membangunkan atau mendirikan malam Ramadan, malam Ramadan, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Maka juga diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Pagi ada amalan puasa yang boleh mengampunkan dosa. Kalau kita betul-betul puasa, tidak cukup dengan penghidupan, malam pun ada peluang pengampunan dosa. Daripada ibadah qiyam, solat malam kita, tarawih kita, pagi disediakan keampunan, malam disediakan keampunan, siang malam sepanjang hari keampunannya terbuka, diberi kepada siapa yang mau. Masalahnya nak ke tidak keampunan. Bonus sudah di bulan lain sudah bonus. Umpamanya kalau file yang buka hari apa member dia penuh file, ada orang sampai 2-3 kali datang, masih cukup sekali troli, datang lagi sebab ada bonus yang saya dapat di bulan-bulan yang lain. Dan ketika ini Ramadan nak berikan banyak bonus dengan kita
kita ini ada tak keinginan, ada tak gairah ini nak dapatkan bonus di bulan Ramadan? Ataupun dah masuk bulan Ramadan, kita siap rasa apa-apa pun. Macam biasa, ya, aku sama juga kerja tu pun sama juga. Sama juga. Ada tak rasa ini kita nak menggapai, nak meraih, nak mengejar keutamaan demi keutamaan yang disediakan di bulan Ramadan. Dan oleh itu dalam satu hadis yang lain lagi kata Rasulullah SAW, ini setelah diberi peluang perempuan untuk kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sekiranya kita melepaskan peluang ini, satu ketika Rasulullah SAW menaiki mimbar, kemudian Rasulullah SAW mengucapkan amin. Diucapkan amin setiap kali menaiki satu anak tangga, amin. Ditanya dengan para sahabat, mengapa engkau menyebutkan amin wahai Rasulullah SAW? Kata Rasulullah SAW, sesungguhnya sesiapa yang bertemu di bulan Ramadan, tetapi dia dah mendapatkan peluang untuk beribadah di bulan Ramadan, peluang untuk mendapatkan keampunan di bulan Ramadan, tetapi berlalunya bulan Ramadan dalam keadaan dosanya tidak diampunkan, maka celakalah dia. Kemudian Rasul menjawab amin. Daripada Jibril, ini Jibril yang mengatakan, Rasul mengaminkan. Maksudnya tuan-tuan, sebulan diberi peluang, diberi bonus, tapi semua diambil, dilepaskan begitu sahaja. Oleh itu kata Rasul, berlalu bulan Ramadan, keampunan tidak didapatkan, maka celakalah. Na'udzubillah. Ini baru satu tentang keampunan. Siapa yang tidak berdosa, kita ini makhluk berdosa. Kullu bani Adam khatta'un wa khairu khatta'un at-tawwabin. Setiap anak Adam itu berdosa. Di bulan inilah tuan, jadi kita nak gapai, kita nak rebut, kita nak ambil bonus keampunan ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada itu, ada satu lagi yang ingin saya sebutkan di sini, bahawa puasa yang kita lakukan ini, kata Rasulullah SAW, kullu amalan ibn Adam lahu ashru, bagi dia ada 10 kebaikan. Kemudian 10 kebaikan itu boleh berlipat ganda sehingga 700, sehingga 700 pahala. Apa-apa pun amal kebaikan yang kita lakukan, ibadah, solat, sedekah dan sebagainya, ini kata Rasulullah SAW, baginya ada 10 pahala dan boleh dilipat ganda sehingga 700 kali ganda. Qala Allah Ta'ala illa siyam, kecuali puasa. Fa innahu li wa anna ajzi bihi. Kecuali puasa, karena apa kata Rasulullah SAW, karena puasa itu milikku, untukku, dan akulah yang berhak memberikan ganjaran kepada hamba-hambaku. Wa anna ajzi bihi. Apa yang dimaksudkan daripada hadis ini, teman-teman? Bahawa puasa ininya sudah limit ganjarannya. Kalau ibadah-ibadah lain tadi, dia sampai 700 kali ganda. Kalau nak diberi bonusnya. Kecuali puasa, Allah bebas memberi pahala puasa ini sebanyak yang dia mahu ataupun serendah yang dia mahu. Fa innahu li wa ana ajzi bi. Di sisi yang lain kita lihat, puasa ini kalau betul-betul kita laksanakan, Allah nak beri berapa pun sampai tidak terhingga nilainya, ganjarannya, keutamaannya diberikan kepada orang-orang yang
berpuasa. Dan mana kan tidak kalau kita berpuasa. Dan kalau sabar itu ada 3. Sabar dalam ketaatan, sabar dalam menahan daripada melakukan kemaksiatan atau perkara yang haram, sabar atas takdir yang menyakitkan. Maka ketiga-tiga sabar itu sahaja pun sudah ada dalam puasa. Bagaimana menahan ini puasa, ibadah puasa ini kalau kita hayati bukan hanya tahan makan minum, tapi satu ibadah yang sangat luar biasa dan akhirnya kita keluar daripada Ramadan. Hasilnya Allah sebutkan, ya ayyuhalladzina amanu taqul ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Supaya kamu bertakwa. Dia dahsyatnya Ramadan puasa ini. Jadi di bulan ini saya mengajak kepada semua seluruh warga BPD dulu, saya sendiri terutamanya, untuk kita mengambil peluang bonus-bonus yang Allah sediakan di bulan Ramadan ini. Banyak kali dah datang bulan Ramadan. Kalau kita umur 40 tahun, sejak dari kepada beliau, lebih kurang 20 tahun dah kita melalui bulan Ramadan. Ada yang dah 15 tahun, ada yang dah 30 tahun melalui bulan Ramadan, ada yang dah 40 tahun melalui bulan Ramadan. Tapi adakah 40 tahun kita Ramadan dari kita dapatkan takwa? Adakah hasil daripada 40 tahun kita Ramadan? Dapat sih kita keampunan yang Allah sediakan tadi? Dapatkah tidak kita rahmat dan keberkatan, ketakwaan yang Allah sediakan dalam bulan Ramadan? Kita tidak mahu berulang seperti Ramadan yang lalu. Ramadan datang dan pergi tanpa ada kesan yang tertinggal dalam diri. Oleh itu sementara masih di awal Ramadan ini, masih di awal Ramadan ini, mari kita atur, kita susun jadwal kita atur agenda-agenda kita di bulan Ramadan. Kalau ada keluarga, atur agenda bersama dengan keluarga, anak-anak kita, bagaimana kita memaksimalkan ibadah, memaksimalkan mengambil, meraih semua keutamaan-keutamaan yang ada di bulan Ramadan ini. Jadi jangan sampai bulan ini, sekali lagi, jangan sampai bulan ini berlalu, akhirnya berlalu juga penyesalan daripada kita semua. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, karena kita simple, santai, silama. Jadi saya akhiri dengan satu hadis dari Rasulullah SAW. Qad ja'akum Ramadan, telah datang kepada kamu bulan Ramadan. Kemudian kata Rasulullah SAW di bulan Ramadan ini, wa futihat abwabul jannah, dibuka pintu-pintu syurga. Seolah-olah pintu syurga dibuka. Kalau ada kita lalu universiti, disebut kemasukan tahun baru, ajaran baru, kemasukan pelajar baru. Adakah cukup kita naga aja, ini ada mana kemasukan? Ataupun kita perlu, kalau pelajar yang nak masuk, dia perlu daftar, dia perlu masuk universiti, dia cari peluang, dia perlu lakukan sesuatu untuknya dapat masuk. Dia dah beri peluang, dah dibuka dah pintu. Ataupun kita je selalu dia tengok, terbuka pintunya. Ada satu tempat yang boleh dilalunya satu hari yang dibuka, open, publicity. Maka ketika buka tadi, orang mengambil peluang masuk. Begitulah di bulan ini, pintu-pintu syurga dibuka, menandakan apa, teman-teman? Ini tawaran, mari masuk syurga, mari daftarkan diri masuk syurga, daftarkan nama kamu masuk dalam syurga. Ini pintu dah terbuka ini. Mari daftarkan. Mari merebut, ini syurga dah terbuka. Futihat abwabul jannah. Uriqat abwabul jannah, abwabul nar. Dan
seolah-olah menandakan bahwa kamu jangan pernah melalui kawasan ini. Ini kawasan larangan. Ini kawasan yang harus kamu jauhi dan jangan sekali-kali menjejaki kawasan ini. Wa sufina asy-syayatin. Dan masyayikh syaitan dibelenggu untuk membantu kita ini mendapat meraih surga dan menjauhkan diri kita daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam bishawab. Tuhan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan sedikit perkongsian ringkas adalah dapat kita ambil pelajaran yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Quran saya mohon ampun dan maaf kepada seluruh keluarga ini dan terima kasihnya kepada Ustaz Anik. Mudah-mudahan ada waktu kita berjumpa lagi. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wallahu ghafurur rahim.